Okay, so kita akan sambung chapter 6. Okay, sebelum tu kita nak ingat balik tengok, kita nak refresh balik apa yang kita dah belajar. Okay, so circular motion. Okay, circular motion adalah motion di mana objek itu bergerak dalam circle dan di mana speed dia adalah always constant. Okay, constant dan uniform speed. Velocity dia berubah, cuma direction dia sahaja berubah tapi nilai dia adalah sama. So untuk chapter ni kita akan ambil speed dia lah, which is angular, kita punya speed dia, which is nilai yang positif sahaja. Okay, lepas tu kita masuk kepada acceleration dan kita ada angular velocity, kita ada angular displacement. Okay, ingat centripetal acceleration, direction dia always towards the Center. center. Okay, very good. Centripetal acceleration, direction dia always towards the center. Centripetal force, direction dia always towards the center as well. Okay, so ingat centripetal force and centripetal acceleration, direction dia always towards the center. Lepas itu circular motion kita belajar ada two types of circular motion. What are they? Siapa boleh bagi tahu Miss? Two types of circular motion. Ya. Horizontal dengan vertical. Okay, very good. Okay, so kita belajar two types of cases, so which is horizontal. Horizontal kita dah tengok hari tu, kita ada circular motion horizontal dengan tali macam ni. Then we have drawn the free body diagram. Sama, centripetal acceleration always towards the center. Lepas tu kita tengok juga crater di mana kita consider friction dia yang contribute kepada centripetal force. And then case yang ketiga adalah conical pendulum, sama juga centripetal acceleration dia towards the center. Okay, so hari ini kita akan masuk vertical circular motion. So sama macam horizontal circular motion, vertical circular motion pun dia ada 3 cases juga. Okay, so sebelum kita buat apa-apa, kita lukis dulu free body diagram. So sekarang kita nak lukis free body diagram untuk bola yang ada tali ni dan dia dekat point A. Okay, you don't have to do anything. Tengok dulu, fahamkan dulu dan later Miss bagi masa. Okay, so when the pendulum is at A, dia akan ada weight ke bawah and also tension dia ke bawah. Okay, who can tell me where is the direction of the centripetal acceleration? Towards the center. Towards the center. So in this case, dia downwards juga. Okay, so AC dia downwards juga. Yang tension dengan weight ni line yang straight Miss tak boleh lukis straight. Tapi dia line yang straight and then AC dia pun towards the center. Kalau untuk point B, sama juga dia ada weight ke bawah dan tapi tension dia ke atas. Okay, tension dia ke atas dan centripetal acceleration dia masih towards the center. So centripetal acceleration dia adalah upwards. Okay, AC dia upwards. Okay, now that we have drawn the free body diagram, kita dah identify centripetal acceleration, barulah kita bawa keluar equation dia. So sekarang awak kena faham dia adalah vertical circular motion. So jadinya sum of Fy yang akan sama dengan MAC. Okay, vertical circular motion, sum of Fy yang akan sama dengan MAC. Sum of Fx dia akan kosong. Tapi untuk this case kita tak payah ambil kisah pasal yang itu, kita fokus kepada sum of Fy sahaja. So sum of Fy equals to MAC dan we also know okay, dekat Y component dia sebenarnya adalah centripetal force. Okay, centripetal force yang contribute kepada dia bergerak in the circle. So dekat Y component dia lah. Okay, and then kita start masukkan kita punya forces. Dekat Y component kita ada weight ke bawah and also tension ke bawah. So bila dua-dua ke bawah, negative weight akan tolak dengan tension equals to acceleration dia pun ke bawah. So dia akan jadi negative MAC. Okay, sekarang kita nak cari tension sebab yang akan berubah pada setiap point adalah tension. Weight dia sama je. Dekat A ke dekat B dia weight dia sama. Yang akan berubah adalah tension. So kita nak dapatkan equation tension. Okay, so dia akan jadi negative T equals to negative MAC tambah dengan mg. Tapi kita tak naklah biar tension ni sebagai negatif, so kita jadikan dia positif. So dia akan jadi positif T equals to MAC tolak dengan mg. So this is the equation untuk tension dekat point A. Okay, tension dekat point A. So kita buat benda yang sama untuk tension dekat point B pula. Okay, so sama juga centripetal force dia is contributed in the Y component. So which is Y component dia equals to MAC.
Dekat Y component kita ada tension ke atas. So tension is positive. Tolak dengan weight yang ke bawah equals to acceleration dia ke atas juga. So dia positif MAC. So tension akan sama dengan MAC, okay, tambah dengan mg. So yang ini adalah equation tension untuk point B. So if awak tengok, tension pada point A dan tension pada point B adalah different. Okay, tension dekat point A and also tension dekat point B adalah different. Tension yang mana lebih besar? Adakah tension dekat point B lebih besar ataupun tension dekat point A? Point B. Point B, very good. Sebab dekat sini dia akan tambah dengan weight. Kalau kat sini dia akan tolak dengan weight. So bila tension dekat point B lebih besar, kita akan kata point B has, kita tulis kat sini sebagai maximum tension. Okay, the point B adalah maximum tension dan point A adalah minimum tension. Kenapa kita namakan dia macam tu? Sometimes, okay, awak kena faham untuk circular motion ni, untuk circular motion yang vertical, for your syllabus, dia hanya akan consider sama dia dekat atas ataupun kat bawah. Dia tak akan consider point lain dah. Okay, so kalau dia kata sometimes dia tak akan bagi point B, dia akan kata calculate the tension ataupun dia akan kata calculate the maximum tension. So bila dia kata maximum tension, awak kena faham, awak kena automatically faham maksudnya dia nak tension yang dekat bawah. Ataupun kalau dia kata calculate the minimum tension, maksudnya dia nak tension dekat atas. Okay, so that's how kita dapat dua equation untuk tension. Okay, if you're okay, press 1. If you're not okay, press 2. And kalau ada soalan, boleh tanya terus. Okay, now Miss bagi masa untuk salin. Try jangan salin, try buat derive balik tengok dapat tak equation sama dengan Miss. Okay, you make your notes untuk yang ini. Lepas tu you try example 9. Untuk example 9, point D tu delete Awak cari untuk point A dan point E sahaja. Kalau ada soalan boleh tanya. If you're done, try example 9, okay? And kalau awak dah siap dengan example 9, then you say done dekat chat box. Point A kat atas, point E kat bawah. Point D ni tak nak. Point D ni cancel. Again, Miss nak remind you, bila you jawab soalan, you cannot terus guna equation. You kena start daripada awal, derive balik semua equation. Even free body diagram pun you kena draw balik.
Okay, if you're done with example 9, say done. Miss, Yes. for the tension A, Mm-hmm. the ball at the A point, Mm-hmm. the velocity is going towards the left. So do we have to consider it as No need, negative? no need. Untuk this chapter tak payah. Velocity akan always positive. So ibarat kita ambil speed lah always. For those of you who are done, awak try pergi lukis free body diagram untuk the next case. Yang belum, it's okay, take your time, Miss tunggu. Don't forget to say done yang penting when you're done. Point E kat bawah ni tau. Yang belum, it's okay, Miss tunggu. Yang dah, try pergi lukis free body diagram untuk the next case.
Okay, most of you are done. Ada sesiapa perlukan masa lagi? Boleh Miss discuss? Tak ada Okay, Miss discuss example 9. Okay, untuk point A, Miss perlukan seorang volunteer untuk tell me how does your free body diagram look. Point A. Okay. Yang saya buat Mhm. apa tu, tension dia ke bawah, Tension dia ke bawah. Okay, very good. Lagi? lepas tu weight dia pun ke bawah. Okay, very good. Acceleration dia? Sama juga ke bawah. Acceleration dia ke bawah, tapi kita tak lukis acceleration kat situ, so kita lukis kat sini. Alright, okay, very good. Okay, next, Miss perlukan volunteer lain untuk give me the formula untuk point A. Tak apa, awak unmute je terus. FC FC. equal to sum of FY equal to MAC. Alright, okay, very good. Okay, lepas tu? Negative weight Negative weight. Lagi? tolak dengan T Alright, dua-dua ke bawah, so dua-dua adalah negatif. Okay, lagi? equal to negative MAC. Alright, okay, very good. Negatif sebab AC pun ke bawah. Okay, and then? Negative T equal to negative MAC plus MG. Alright. So T equal to MAC minus MG. Minus MG. Okay, very good. Lepas tu masukkan nilai terus. Mass dia berapa? Mass dia 5. Alright. AC. AC ni kita boleh buka kepada V square R lah kan sebenarnya. V over R. Okay, so ini adalah V square over R. Okay, so V dia adalah? V dia 3 square over kena tukar ke M kan Miss? Yes, betul. Kena tukar ke M. 0.55. Okay, boleh juga. Tapi kalau Miss buka 55 darab 10 kuasa negatif 2 pun boleh juga. Okay, lepas tu tolak dengan mass dia 5. 9.81. Alright, okay, very good. Tension. So tension dekat A dapat berapa? 32.77. Very good. 32.77 Newton. Okay, thank you. Okay, so point A dah settle. Point A, ingat point A ke atas. So kat sini tension, ingat tension kena always away from the body. So tension ke bawah. Weight dia pun ke bawah juga. Okay, centripetal acceleration dia always towards the center. So ke bawah juga. So kita guna Y component sebab dia adalah vertical circular motion dan kita masukkan sahaja nilai. Okay, untuk point B pula, seorang volunteer untuk free body diagram. Bukan point B, point E, sorry. Point E, seorang volunteer untuk free body diagram. Dia ada weight ke bawah, Alright. tension ke atas. Alright, okay, very good. Lagi? Centripetal acceleration dia ke atas. Very good. Sebab dia kat bawah ni, so centripetal acceleration dia always towards the center. Okay, free body diagram dah. Next untuk equation, another volunteer please. FC equal to FC equals to sum of Fy equal to MAC. Okay, very good. So dekat Y component, apakah force kita? T minus W Equals to MAC. MAC. Alright, acceleration kita positif sebab ke atas. So tension equals to MAC tambah MG. Okay, Miss buka terus MV square over R tambah dengan MG. Alright, okay. Lepas tu kita masukkan nilai. So tension equals to mass dia adalah 5. Velocity dia berapa? 3 kuasa 2. Alright, 3 squared over R. R dia adalah 55. 55 kali 10 negatif 2. Alright, okay, very good. So kita akan tambah dengan mass dia which is 5. G adalah 9.81. So tension dekat B dapat 130.87. 130.87. Okay, kalau ada yang nak round off kepada 130.9 pun boleh juga. Okay, very good. Thank you. Okay, so that is how kita buat jawab soalan macam ni. So usually dalam exam kalau soalan macam ni you boleh dapat 5 markah lah. Okay, so first mark dekat tunjuk markah you kat mana. Usually first mark kat sini and then you identify the correct forces and then final answer with unit. Kalau tak ada unit terus salah So 3, then kat sini tak dapat markah dah lah sebab dah tulis kat situ tapi still awak kena tulis juga lagi. Lepas tu sama juga yang kat sini and here. Okay, so 5 marks. Sangat banyak lah.
Okay, so kita teruskan kepada case yang kedua. Boleh tak Miss teruskan? Press 1 if you're okay, press 2 if you're not okay. Miss, Mhm. saya tak faham pasal dia punya arah centripetal acceleration. Okay, so centripetal acceleration akan always towards the center. So kalau dekat point A, center kita kat mana? Kat bawah kan? So centripetal acceleration kita ke sini. Kalau dekat point E, center kita kat mana? Kat atas kat sini kan? So dia akan centripetal acceleration kita ke atas. Okay, contoh kalau yang sebelum ni, contoh yang ini. Okay, contoh yang ini, centripetal acceleration dia ke mana? Tengah. Ke sini. Towards the center of the circle. So kalau bola tu kat sini, centripetal acceleration dia akan ke sini. Okay, centripetal acceleration is always towards the center. So kalau ni crater, centripetal acceleration dia ke sini lah, ke center tu. Okay, dan seterusnya. So centripetal acceleration and centripetal force is always towards the center, kepada titik tengah kita. Ketika ada titik tengah kat sini kan, so dia always towards the center. Okay, sekarang kita. Okay, faham. Alright. Okay, good Kalau awak ada apa-apa confusion, terus tanya, so kita selesaikan terus. Okay, let me see the chat box for 1 minute. Ada apa-apa soalan lagi sebelum Miss teruskan? Okay, everyone looks okay. So kita teruskan kepada case yang kedua. Okay, case yang kedua. Okay, case ni unik sikit. Sikit je, tak banyak. Okay, so this one adalah orang tu dia naik roller coaster. Okay, orang tu naik roller coaster. So yang ini case apabila roller coaster tu terbalik. Okay, roller coaster tu terbalik. So what happens is kita nak lukis free body diagram. Kita tahu weight is always downwards. Okay, weight is always downwards. Okay, the persoalannya sekarang, orang itu, okay, yang ni tak ada tension lah sebab dia tak ada tali apa tau. Sekarang persoalannya, budak ini dia duduk atas kerusi. Kalau kita duduk atas kerusi menegak, normal force kita akan ke atas. Cumanya sekarang dia masih duduk atas kerusi. Tetapi dia terbalik. So normal force dia pun akan ke bawah. Okay, kalau kes yang ini, ni kes yang bila dia duduk atas kerusi biasalah. So weight dia akan ke bawah, normal force dia akan ke atas. Awak kena ingat bila awak duduk atas kerusi, normal force tu akan balas balik weight. Sebab awak duduk macam ni, normal dengan weight. Okay, normal force ni ibarat kita punya cushion yang kita duduk ni. Okay, benda tu yang support kita. So bila kita terbalik, cushion kita tu ke atas kita. So dia bertambah dengan weight kita. So dekat point bila kita naik roller coaster dan kita terbalik macam ni, benda yang support kita bukan kerusi tu dah. Yang support kita adalah macam kalau kita ada belt ke, ataupun kalau ada palang yang tak bagi kita jatuh, that is what is supporting us. Okay, sebab your weight ke bawah and normal force you pun ke bawah juga. Kalau case yang ini, normal force ke atas, weight ke bawah. Okay, lepas itu centripetal acceleration. Centripetal acceleration ni kan circle macam ni. Okay, so bila dia dekat atas, centripetal acceleration dia is downwards. And bila dia dekat bawah, centripetal ni circle dia, centripetal acceleration dia is upwards. Okay, sampai sini okey tak? Okay. Okay, and then lepas kita dah sampai sini, and then macam biasalah kita bawa keluar equation. So sum of Fy equals to MAC. Yang contribute kepada Fy kita adalah centripetal force kita, sum of Fy. Okay, so kita ada weight yang ke bawah, so negative weight, dan kita ada normal juga yang ke bawah. Okay, sama dengan centripetal acceleration kita yang ke bawah juga. Okay, negative MAC. Okay, yang akan berubah pada setiap point adalah normal force. Again, weight dia akan sama je dekat mana-mana. Okay, so normal force dia yang akan berubah. So jadinya dia akan jadi negative N equals to negative mv squared over R tambah dengan mg. Okay, so kita dapat normal force equals to mv squared over R plus, kejap ada buat kesalahan, betul ke? Kejap. Negative mv squared over R. Okay, negative mv squared dia akan jadi minus. Okay, betul. So this one is mv squared over R minus mg. So this is our equation untuk normal force kita. Okay, sama juga untuk case yang kedua, Fc equals to sum of Fy equals to MAC. Okay, Fy kita ada dua force which is normal and weight.
Normal ke atas, so dia adalah positif, tolak dengan weight yang ke bawah which is negatif. Centripetal acceleration kita ke atas juga, so dia jadi MAC. Okay, so normal equals to mv squared over r plus mg. Okay, so kita ada dua cases of normal. So yang ini adalah untuk bila dia on top. So ni normal force bila dia on top and bila dia below. Yang ni untuk roller coaster ni. So again if you see bila dia dekat bawah, okay, normal force dia lebih besar compared to bila dia dekat atas. Okay, so this is the concept untuk roller coaster. Yang paling penting you have to remember normal force akan ikut, normal force is always 90 degree. Remember normal force is always 90 degree to the surface. So surface dia sekarang adalah kerusi ni. So dia adalah 90 degree. Surface dia adalah kerusi ni, so dia adalah 90 degree to the surface. Okay, so this is your equation untuk case kedua which is our roller coaster. Okay, Miss bagi masa untuk make your own notes and try example 10. Okay, sebelum tu if you're okay press 1, if you're not okay press 2 and kalau ada soalan boleh tanya terus. If you're done with example 10 nanti, say done Take your time, don't rush through. Waktu awak buat tu, Miss nak awak explain balik to yourself. Talk to yourself. Ajar balik diri awak. Miss nak tanya, Ya. kalau yang at the top tu dia minimum normal force juga ke? Betul. Yang kat atas ni kalau dia contoh dia soalan suruh you tanya, suruh cari minimum normal force, maksudnya kita fahamlah dia dekat atas. Kalau kat bawah dia adalah maximum normal force. Kadang-kadang dia tak guna normal force tau, dia kata reaction force. Sama je. Okay, thank you Miss. Alright.
Okay, yang dah siap, example 10, awak try pergi cari normal force punya equation untuk case yang ketiga. Lukis free body diagram dan cari equation untuk normal force. Untuk case yang ketiga, bagi yang dah siap Yang belum siap, it's okay, take your time, Miss tunggu. When you're done, then you say done dekat chat box. Yang dah siap, go cari equation untuk normal force untuk case yang ketiga. Miss, Yes. tanya macam Miss kata apa selain daripada dia boleh guna perkataan force exerted, dia boleh guna perkataan force reaction force ke? Yang normal force ke? Nama lain untuk normal force adalah reaction force. Oh, okay. Thank you, Miss. Alright. Okay, Miss masih tunggu yang belum. If you're done, don't forget to say done Okay, most of you are done. Okay, so let's discuss. Muhammad Ainul Safwan. Yes, Miss. Alright, okay. Untuk point A, macam mana free body diagram dia? Bawah weight, atas normal, depan velocity. Okay, bawah weight, atas normal, velocity kita tak lukis lah sebab dia bukan force kan. So weight and normal. Okay, acceleration dia ke mana? Centripetal acceleration dia? Ke depan. Ke depan, maksud awak? Kanan. Okay, untuk case ni, okay, sekarang kita lukis untuk case A kan. So weight dia ke bawah, normal dia ke atas. So centripetal force dia ke mana? Ke atas. Ke atas. Okay, ingat centripetal force is always towards the center of the circle. So AC dia ke atas. Okay, very good. Lepas tu equation dia? Yang satu. Dia horizontal circular motion or vertical circular motion? Vertical. Vertical, okay. So kalau vertical, Fy or Fx equals to MAC? Fy. Fy. So kita tulislah sum of Fy equals to MAC. So sum of Fy ni kita boleh tulis dia sebagai centripetal force juga. Okay, dekat Y component, apakah force yang kita ada? Macam mana nak tulis force ni? Dua-dua force ni. Normal awak positif atau negatif?
Positive, weight No. negative, Alright, okay, so very good. Normal tolak dengan weight. Acceleration awak positif or negatif? positive. Positif. So kita biarkan dia sebagai MAC. So sekarang dia nak kita cari reaction force. Reaction force tu apa? Normal. Normal force. Okay, very good. So kita akan dapat normal force equals to mv squared over r tambah dengan mg. So kita masukkan nilai lah. So normal force untuk A sama dengan mass dia berapa? 1.2 kg. 1.2. Okay, 1.2. Velocity dia? 15 meter per second. Okay, so 15 squared. Radius of the circle? 3 meters. 3, very good. Tambah dengan mass dia adalah 1.2 darab dengan G 9.81. So berapa awak dapat normal dekat A? Kejap guys. Dapat tak? 101.77 Newton. Sama tak? Dapat tak? Miss, saya dapat 207.72. Awak square tak 15 ni? Oh, okay. Lepas tu yang ini 1.2 tau. Yang ini 1.2. Oh, sorry miss, saya terletak 12. 1.2. Betul. Dapat kan? Alright, okay, very good. So faham macam nak buat? Yes miss. Alright. Faham Alright, okay. So that one is untuk point A. Okay, untuk point B, kejap miss nak panggil kejap Nur Arifah. Yes, miss. Alright, okay. Untuk point B, free body diagram dia macam mana? N kat bawah, Normal ke bawah. Alright, lagi. W kat bawah, Weight also downwards. Okay. Centripetal acceleration. ke bawah juga. Okay. Acceleration is also downwards sebab dia nak point B kan. So centripetal acceleration ke bawah. Okay. Lepas tu formula dia? Formula dia FC sama dengan FY Okay, sama dengan sum of Fy sama dengan MAC. Alright, okay, very good. Okay, Fy kita ada force apa? N dengan W. Positif atau negatif? Dua-dua negatif. Alright, so very good. So normal tolak negatif normal tolak dengan negatif weight equals to acceleration dia pun kena negatif juga MAC. Okay, so jadinya equation untuk normal equals to M V2 mv V square. square per R Okay. tolak MG. Tolak mg. Alright, okay, very good. Lepas tu kita boleh masukkan nilai lah. So mass dia iaitu adalah normal untuk point B. Okay, mass dia berapa? Mass dia adalah 1.2. Velocity dia adalah 15. Square over radius dia adalah 3 tolak dengan mass dia again 1.2. 9.81 dapat berapa? Normal B. Dapat 78.228. Alright, 0.228 Newton. Betul-betul. Okay, very good. So this is how kita buat untuk soalan roller coaster. Okay, kita tengok point mana yang dia nak. Dan paling penting lukis dulu free body diagram. Then once you have drawn your free body diagram, then kita boleh carilah equation dia and masukkan nilai. So make sure awak tulis FY. Kat sini Miss nak tekankan make sure awak tulis sum of FY. Kalau tulis FY saja salah dia kan ada total force dekat FY. Okay, equals to MAC. Alright, okay. So this is untuk example number 10. Okay, next kita masuk case yang ketiga. Miss, Yes. Miss nak tanya, apa Mhm. maksudnya magnitude of the reaction force exerted on the car by the track? Okay, so magnitude maksudnya dia nak nilai. So kita memang bagi nilai lah ni. Dia tak, kalau dia kata magnitude and direction, maksudnya kita akan kata normal force dia is upwards. So kita kena tambah kat sini. Upwards. Tapi sekarang dia nak magnitude je. So sebab tu kita bagi nilai sahaja. Exerted on the car by the track sebab sekarang kita punya normal force tu daripada mana? Daripada track tu kan. So dia nak normal force lah tu je sebenarnya. Kalau yang case yang tadi yang budak ni atas roller coaster dia akan kata calculate the reaction force exerted by the
chair ataupun the seat on the boy, macam tu. So normal force tu datang dari mana? Kalau yang ini normal force tu datang daripada track tu lah. Okay, so calculate the magnitude, dia nak nilai of the reaction force which is normal force exerted on the car by the track. Maksudnya normal force tu is from the lantai tu lah, daripada track tu. Okay, thank you, Miss. Alright, okay, so that is example 10. Miss, Yes. when both of the forces are downwards, the order of the N and the W doesn't matter, right? Again maksud you? The N and the W, when they are both downwards, when I draw the free body diagram, It doesn't matter, it doesn't matter. Oh, okay. What about tension? Tension pun sama, it doesn't matter. Janji you know the direction both is downwards. Okay, thank you, Miss. Alright. Okay. So kita teruskan ke case number 3. Ada apa-apa soalan lagi tak? If ada, tanya je. Anyone have any more questions untuk example 10 ataupun case yang kedua? 1, 2, 3. Alright, kita ada. Okay, so kita masuk kepada case yang ketiga. Okay, case yang ketiga. Okay, this one I want you to cari equation dia sendiri. Okay, cari equation dia sendiri. Miss lukis free body diagram je kat you. Okay, so sekarang ingat normal force adalah daripada seat itu. So for this case, normal force dia is still upwards. Sebab kerusi itu menegak. Ingat, bila awak naik Ferris wheel, tak ada pula awak terbalik waktu awak naik Ferris wheel. Takkan, awak still naik. Okay, awak still naik mengikut seat yang sama. Maksudnya seat awak masih sama. Tak ada, awak tak terbalik lah waktu awak naik Ferris wheel. So normal awak ke atas dan weight is downwards and your centripetal acceleration ni circle dia kan. Centripetal acceleration dia is downwards. AC. Okay, kalau yang untuk waktu dia dekat bawah, normal force dia ke atas, weight dia ke bawah. Okay, weight dia ke bawah and acceleration, centripetal acceleration you ke atas. Okay, sampai sini ada sesiapa ada masalah tak? Maksudnya sampai sekarang, kalau maksudnya sampai point ni awak tak sure nak lukis free body diagram ataupun determine centripetal acceleration. Anyone have any confusion untuk yang itu? 1, 2, 3. Okay, tak ada. Okay, so kalau tak ada, I assume everyone is able to draw their free body diagram and determine your centripetal acceleration. Now, I want you to cari equation untuk normal force. Siapa yang dah dapat equation untuk normal force bila dia dekat top and bottom, then you say done dekat chat box. Maksudnya awak carilah n equals to apa. Awak cari equation tu. Okay, when you're done, then you say done dekat chat box. So, Miss tunggu most of you are done. Siapa yang dah done and awak rasa confident, then awak try buat example 11. Should be confident lah, ni case yang terakhir kita. You can go to example 11 sambil tunggu your kawan yang lain. Ingat, if you're done, awak dah cari equation. Awak cari dulu equation untuk normal, untuk top dan below, then you say done. Miss nak tanya, Ya. kalau dia minta free body diagram, centripetal acceleration itu memang kena lukis. Tak payah. Kalau dia minta free body diagram, kita lukis force je. Cuma yang ini, untuk senangkan kita identify centripetal acceleration tu, sebab tu Miss lukis. Sama juga dalam chapter 4, kadang-kadang kita lukis acceleration dia ke mana kan, supaya kita tak confuse. Tapi sepatutnya free body diagram yang perlu ada adalah forces sahaja. Okay, thank you, Miss. Alright. Once you dah cari equation, say done. So far only few of you are done.
Okay, boleh kot Miss discuss Okay, untuk kes yang pertama, untuk bila dia top. Okay, siapa nak volunteer untuk memberi equation dia? Waktu Ferris wheel ada top. Yes, nak try. Alright. So FC equals to sum of FY Alright. equals to MAC. Alright, okay, very good. Okay, teruskan. So sum of FY N minus W Alright, normal ke atas, so positif, tolak W yang ke bawah. Alright, okay, acceleration. equals to negative MA. Negative MAC. Alright, okay, very good. So normal equals to MG minus MAC. MG minus MAC boleh juga, ataupun Miss tuliskan dia sebagai negatif MV squared over R tambah dengan MG. Sama je lah, susunan kita je lain. Okay, okay, very good. So this one is normal untuk bila dia at the top. Okay, good. Okay, untuk yang kedua pula, untuk normal force bila at the bottom. I need another volunteer. Saya nak Alright. FC equal to FY equal to MAC. Alright, jangan lupa sum sum of FY equals to MAC. Alright, okay, good. Teruskan. So N tolak W equal to MAC. So acceleration dia ke atas, so dia adalah positif. Okay, lepas tu N equal to MAC plus W. Plus W. Lepas tu kalau kita bukakan dia, MV squared over R plus MG. Alright, very good. So kita dapatlah equation untuk normal force at the bottom. Okay, so normal force yang mana yang lebih besar? At the top or at the bottom? At the bottom. At the bottom. Okay, very good. So normal force at the bottom is maximum. Normal force at the normal force at the bottom is maximum. Normal force at the top is minimum. Okay, so very good. So you can dapatkan equation sendiri. Sebab tu Miss kata, Miss tak nak you hafal equation yang banyak-banyak ni. I don't want you to hafal equation yang banyak-banyak ni. Miss nak awak fahamkan konsep. Supaya dalam exam awak yang cari equation ni. Kalau nak hafal penat, banyak sangat pun dia nak hafal. Okay, so you don't have to remember the equation. Awak fahamkan konsep dia tu yang penting. So sama juga in this case, tak perlu hafal equation ni. So you derive macam ni. Kalau exam keluar dan you tengok case apa yang keluar dan you derive. Sebab kadang-kadang tak semestinya dia akan tanya untuk case yang ini sahaja. Dia boleh tanya very random cases. Okay, so this one is untuk case yang ketiga, our final case. Okay, very good. So kita teruskan kepada example 11. So next when you're done with example 11, then you say done. If you have questions, you can ask. And if you're okay, press 2. And if you're not okay, press 1. Madam. Yes. Miss, untuk soalan kita, constant speed tu mesti constant Speed tu memang constant. Tu memang awak punya syllabus. Kejap Miss tunjuk balik ni. Mana dia? Okay, here. Okay, dia always uniform and constant speed. Speed dia always constant and uniform. Itu adalah maksud uniform circular motion. So untuk your syllabus, speed dia is always uniform and constant. Okay, Miss. Alright. Okay, so again if you're okay so far, sebelum ada sesiapa tekan done lagi, if you're okay so far, press 2, and if you're not okay, press 1. Miss. Yes. Kan dia bagi time taken. So kita cari V pakai rumus 2 pi over W tu ke? Betul. Okay, so dia bagi time taken tu, dia bagi time taken untuk apa? One rotation. Okay, time taken untuk one rotation tu adalah 2 pi. 2 pi over omega, ataupun nama dia untuk one rotation adalah one revolution. One revolution, which is period. Betul. So time yang dia bagi tu adalah period dia sebenarnya. So daripada period dia awak carilah. Macam mana awak nak cari V daripada period. So kita tahu period equals to 2 pi over omega. Dah dapat omega, awak boleh cari velocity pula. Omega dia kan dalam radian S negatif 1 kan. So kena tukar ke MS. Radian again omega, SI unit untuk omega memang radian per second.
Awak dah dapat omega kan? Bila awak dapat omega, bila awak dapat omega, lepas tu awak guna formula yang boleh ubah omega kepada V. Formula apa yang ada V dan omega? V equals to R omega, ingat tak? V equal to R omega. So awak masukkan omega, awak masukkan radius awak dan awak cari pula V. Oh, okay. Okay, faham kan? Okay, those of you who have done, you can go continue the example yang kat belakang . So this is the last case untuk chapter 6. Yang belum, take your time, and if you're done with example 11, nanti don't forget to say done. Okay, those who have done, you can continue to the next example. Yang belum, Miss tunggu. Don't forget to say done when you're done.
Okay, most of you are done. Siapa perlukan masa lagi? Kalau tak ada, Miss discuss Okay, I need one volunteer untuk carikan velocity. Daripada period yang dia bagi tu nak cari velocity. Anyone? Saya Miss. Alright. Dia cakap period dia is 1 revolution over 10 second. One rotation ataupun one revolution in 10 seconds. So period dia adalah Ya. Period dia adalah saya tak buat macam tu Miss. okay, awak buat macam mana? Saya buat 1 revolution over 10 second sama dengan omega. Betul ke? One revolution over 10 seconds sama dengan omega. Lepas tu one revolution ni awak tukar kepada 2pi, betul ke? Alright. So sama dengan omega. So sebenarnya sama je. Sebab equation tengok Miss tunjuk period sama dengan 10 seconds. Lepas tu formula untuk period adalah 2pi over omega. So bila kita ubah balik samalah omega akan sama dengan 2pi over t. So sama je benda dengan ni. Nampak tak? Nampak Miss. Sama kan? So dia sama je. So boleh je if awak nak guna cara ni pun boleh. Tapi kalau awak nak guna cara yang period ni pun boleh juga. So omega dapat berapa? Omega equals to 2pi over t lah. So omega equals to 1.5 pi. 1 over 5 pi ataupun sama dengan berapa decimal place yang kalau in whole numbers? 0.63 unit radian per second. Alright, okay, very good. 0.63 radian per second. Okay, dah dapat omega, nak cari velocity pula. Guna formula V sama dengan R omega. Okay, very good. V equals to R omega. So R dia berapa? 8 meter. Okay, R is 8, omega is 0.63. So dapat berapa velocity? 5.03 meter per second. Okay, very good. 0.53 meter per second. So this is your velocity ataupun speed kita lah. Okay, thank you Hatta. Alright, okay, yang lain okay tak? Okay, Miss. Okay. Ada soalan ke? Tak ada? Okay, so it's up to you kalau awak nak bahagi over time pun boleh juga. Kalau awak nak cari guna formula T equals to 2pi over omega pun boleh juga. It's up to you. Guna yang mana yang you are more comfortable with, yang mana yang awak lagi faham. Janji konsep awak betul. Okay, so kita dah cari velocity. So next kita nak cari normal force. Soalan the normal force exerted on the rider at the top of the circle. Okay, normal force exerted on the rider at the top of the circle. Okay, I need another volunteer untuk A, untuk top. Cepat-cepat, volunteer. Saya Madam. Alright. FC. Free body diagram dulu. Oh, okay. Free body diagram dia untuk top, N ke atas. Alright, normal force ke atas. Okay, good. Lagi. W ke bawah. Alright, weight ke bawah. Okay. Acceleration ke bawah. Okay, centripetal acceleration is also downwards. Okay, lepas tu baru kita teruskan dengan equation. FC sama dengan Okay, FC sama dengan sum FY sama dengan MAC. Alright, sama dengan MAC. Alright, okay. Lepas tu N tolak W. N tolak dengan W. Normal ke atas, weight ke bawah. Okay, sama dengan negatif MAC. Lepas tu N sama dengan negatif MAC tambah MG. Alright, okay. Very good. Alright, okay then. Lepas tu N sama dengan negatif MV square per R tambah MG. Alright, then kita boleh masukkan nilai dah, betul tak? Okay, so mass dia adalah berapa mass dia? 60. Mass dia 60. Alright, okay, so negatif velocity dia adalah 5.03. Radius dia? Radius dia berapa tadi? 8. Alright, okay, tambah dengan mass dia again 60 darab dengan 9.81. Okay, so normal dapat berapa? Saya dapat 359.1.
0.1. Alright, okay, Newton. Alright, okay, very good. Kalau dapat lain sikit pun tak apa Miss dapat 398. So dia depends on point yang kita ambil berapa lah daripada velocity tu. So kalau dia lari sikit is okay je. Okay, so this is your normal untuk bila dia at the top. Okay, next volunteer adalah untuk normal force bila dia at the bottom. Next. Miss nak try Miss? Alright. Okay, soalan B dia punya free body diagram dia. N dia ke atas, Okay, normal dia masih ke atas. Alright. W dia ke bawah, Okay, W dia ke bawah. Alright. dan dia punya Teruskan. AC dia ke atas. AC dia ke atas. Alright, okay. Lepas tu? Equation dia? AC dia ke atas. Teruskan. Equation dia? AC dia ke atas. Lepas Alright, tu okay. Equation dia? konsep dia FC sama dengan sum FY sama dengan MAC. F sum FY Sum FY sama dengan MAC. sama dengan MAC. Alright, okay. Okay, lepas tu equation dia N tolak W sama dengan MAC. Sama Okay, dengan W bawa MAC. sebelah. So acceleration dia positif lah sebab ke atas. Okay, W bawa sebelah. So MAC tambah dengan W. So normal force equals to 60 masukkan nilai terus ya. Okay, boleh 60 darab dengan V squared dia adalah 5.03 squared over R 8. Alright. Tambah dengan mg, masih adalah 60 darab dengan 9.81. So normal force dapat berapa? 778.36 Newton. 36 Newton. Alright, okay, very good. Thank you. Kalau tak tulis V square over R, salah ke Min? Tak salah. Cuma kalau boleh kita tulislah. Okay, tak salah. Cuma kalau boleh tulis. Sebab kadang-kadang kita tak tahu. Kadang-kadang exam dia akan bagi markah kat sini. Tapi kadang-kadang dia nak juga nampak MV square over R. Sebab yang tanda exam awak nanti adalah lecture daripada college lain kan. So to be safe, kita tulis je. Okay? Okay, Miss. Alright, okay. So that is for example yang ke-11. Okay, everyone okay tak? Boleh tak Miss teruskan kepada example 12? Boleh Miss teruskan? Boleh Boleh Miss. Alright, okay, so kita teruskan kepada example yang ke-12. Okay, awak baca dulu example 12 kejap. Example 12 ni Miss akan explain. Okay, so example 12, ni antara yang 4 example yang terakhir ni adalah 4 example contoh yang dia bukan antara case kita. Okay, contoh yang out of the blue lah, contoh yang tiba-tiba sangat. Okay, so for example 12, dia kata a car travels over a road bump. Okay, over a road bump. So Miss cuba lukis. Okay, so this is the road bump. Okay, lepas tu car tu travel on top of the road bump. So ibarat kereta tu kat sini lah. Okay, so the car travels on top of the road bump which has a radius of curvature of 35 meter. Radius of curvature ni maksudnya R dia lah. Okay, so radius dia adalah 35 meter. Calculate the maximum speed of the car if the wheels are to stay contact with the road. Okay, calculate the maximum speed of the car if the wheels were to stay contact with the road. Okay, sebelum tu kita lukis dulu free body diagram. Okay, Muhammad Amin Shah, kesian dia nak jawab tadi. Muhammad Amin Shah.
tak jawab pula. Muhammad Amin Shah dengar tak? Okay, tak apa. Okay, tak apalah Miss lukislah free body diagram. Okay, so untuk free body diagram dia, okay, so first kita lukis dulu free body diagram. Cumanya sekarang awak rasa, okay dekat chat box dekat chat box, jangan hantar dulu. Awak rasa dia vertical ataupun horizontal circular motion? What do you think? Do you think it's a vertical circular motion ataupun dia adalah horizontal circular motion? Okay, press send. Okay, very good. So dia adalah vertical circular motion. Okay, kenapa dia vertical? Sebab kereta tu akan naik dan turun. So dia adalah vertical. So bila vertical, kita lukis free body diagram untuk yang vertical lah. Okay, so kita ada weight ke bawah. Okay, dan kita ada normal ke atas. Okay, cumanya sekarang acceleration dia ke mana? Acceleration dia ke bawah ataupun ke atas? Acceleration dia ke bawah. Ke bawah. Okay, sebab apa dia ke bawah? Sebab ni adalah point kita. Okay, so towards the center of the circle, acceleration dia akan ke bawah. So ni centripetal acceleration dia. Okay, now that we have the free body diagram, lepas tu kita buatlah equation. So sekarang kita dah dapat kenal pasti yang dia adalah vertical circular motion. So jadinya sum of Fy dia lah akan equals to MAC. So sum of Fy equals to MAC. Yang ini also sama dengan centripetal force. Okay, so sekarang dia nak maximum speed if the car are to stay contact with the road. Okay, to stay contact with the road. So apa yang kita nak buat adalah untuk senangkan kerja kita cari dia nak maximum speed untuk dia stay contact with the road. So apa kita buat adalah kita cari if dia not in contact with the road. Kalau kereta tu not in contact with the road. Not in contact with the road maksudnya kereta tu bukan atas jalan raya. Maksudnya bila dia naik bump tu dia macam terbang kejap. Kejap je. Okay. So dia nak maximum speed if the wheels are to stay contact. Kita buat if dia not, kalau dia tak stay contact dah. So sekarang Miss nak tanya awak, kalau dia tak stay in contact, okay, contohnya sekarang sepatutnya ada normal force tolak dengan weight akan equals to MAC. Okay, if dia not in contact, force apa yang tak akan ada? Okay, maksudnya kalau kereta tu bukan atas jalan raya dah, dia not in contact with the road, force apa yang tak akan ada? Normal. Very good, normal force dia tak akan ada. Okay, normal force dia tak akan ada. So jadinya normal force akan equals to 0. So apa kita buat? Kita jadikan normal force ni equals to 0. So bila kita jadikan normal force ni equals to 0, dia tinggal dengan weight equals to mv squared over r. Maksudnya bila normal force ni dah tak ada, maksudnya ini adalah velocity. Okay, so this is the velocity when it lose contact. Okay, velocity when it lost contact. Kenapa ni adalah velocity bila dia lost contact? Sebab normal force dia kita dah jadikan dia 0. Okay, again Miss ulang. So sekarang kereta ni dia naik atas road bump. So bila dia naik atas road bump, okay, dia akan, kalau dia naik terlalu laju, dia akan terterbang kejap. Okay, so dia nak maximum speed if the wheels are to stay in contact. Tapi untuk sedangkan kita cari, kita tahu if dia not in contact with the road, normal force dia akan menjadi 0. So kita jadikan sepatutnya dia ada normal force tolak dengan weight equals to MAC. Okay, cumanya sekarang kita jadikan normal force ni 0. So bila kita jadikan normal force ni 0, V yang bila kita buka ni adalah velocity bila dia lose contact. Okay, lepas tu kita buka lagi, so dia akan jadi kat sini M. Okay, kat sini dia akan jadi negative mg equals to mv squared over r. Okay, sorry kat sini Mr. lupa negatif. Negatif untuk AC ni. AC kita ke bawah, so dia akan ada negatif. Okay, and both side kita ada mass. So we can cancel off the mass. Dia tinggallah dengan g equals to v squared over r. So kita masukkan nilai g adalah 9.81 equals to negative. Okay, v squared adalah yang kita nak cari over r. Radius dia adalah 35. Negatif, negatif ni pun akan cancel lah. So negatif ni dah tak ada dah. Okay, so kita tinggal dengan velocity. Kita akan dapat velocity equals to 18.53 meter per second.
Maksudnya bila kereta itu dibawa dengan velocity 18.53, that is the moment dia akan lose contact. Okay, the moment dibawa dengan velocity 18.53, dia akan lose contact. Sebab apa dia akan lose contact? Sebab kita jadikan normal ni 0 tadi. Okay, so sekarang so therefore kita boleh buat conclusion lah. Okay, kita boleh buat conclusion. If velocity bigger or equals to 18.53 meter per second, the car will lose contact. Okay, tapi kalau velocity dia lagi kecil, kalau velocity dia lagi kecil daripada 18.53 meter per second, the car will stay in contact. So untuk jawab soalan dia yang dia kata maximum speed for it to stay in contact, maksudnya velocity dia kena lebih kecil. Velocity dia kena lebih kecil daripada 18.53 ni, barulah dia akan stay contact. Sebab the moment velocity dia sampai 18.53 ataupun lebih besar, dia akan lose contact. Okay, faham tak? Ada apa-apa soalan tak? I'm sure you have questions, tanya je. Miss, Ya. dalam periksa kita boleh je pakai simbol. Simbol maksud awak? Tulis yang greater Boleh. Can. Sebenarnya boleh je. Tapi kalau awak nak tulis dalam ayat, then it's better lah. Oh, okay. Alright. Sekejap Miss, tapi V ni bukan jawapan akhir kan? Jawapan akhir. V bukan jawapan akhir. V ni adalah velocity bila dia lose contact. Dia nak maximum speed untuk dia stay in contact. So velocity dia kena lebih kecil daripada 18.53 ni, barulah dia akan be in contact. Sebab bila dia jadi 18.53, maksudnya normal force dah tak ada. Bila dia jadi 18.53, maksudnya normal force dah tak ada. So kalau normal force dah tak ada, maksudnya dia tak ada normal force, dia not in contact with the road dah. So dia kena lebih kecil daripada 18.53. Jadi kita tak payah nak state nilai. Nilai kita adalah 18.53 lah. Cuma velocity kita needs to be smaller than 18.53. Oh, okay. Okay. Thank you, Miss. Alright. So Miss, jawapan akhir dia ayat tu lah. Jawapan dia adalah, akhir dia adalah ayat. Sebab dia nak maximum speed for it to stay in contact. So kalau velocity dia lagi kecil daripada 18.53, dia akan stay in contact. Tapi kalau dia lebih besar, dia tak akan stay in contact. Okay, thank you Miss. Alright. So contoh kalau dia 18.4 ataupun 18.49, 14.48 lah macam tu kan. So maksudnya that is the point yang dia belum lose contact lagi. Miss, then when will we know, like when should we write ayat atau tulis yang Usually untuk yang maximum speed, minimum speed ni kita always kena tulis ayat. Sebab your final answer ni does not bring any meaning. Sebab you tulis velocity equals to 18.53. So examiner akan macam, apa yang 18.53? So you have to buat ayat. Sama juga kalau yang ini contoh this is the minimum speed kan. So you have to buat ayat yang states that if it's bigger than this, then what happens? If it's smaller than this, what happens? Usually kalau dia minta maximum speed, dan kita akan katalah kalau bigger than this, then dia akan lose normal force itu. Okay, thank you Miss. Alright, welcome. Miss, soalan ni macam yang soalan kereta terbabas tu lah. Lebih kurang. Dia lebih kurang. Cuma yang bezanya, soalan kereta terbabas adalah maximum speed. Sama jugalah, yang tu adalah maximum speed untuk dia masih stay on track. Untuk masih stay on track. Cuma ni sekarang dia adalah case yang lain sebab yang itu adalah horizontal circular motion. This one is vertical circular motion. Okay, Miss. Alright. Miss, but then when the car is already at 18.53 meter per second, right, it already lose contact with the ground. So do we have to state like the maximum speed is 18.53? Sebab tu Miss tulis bigger or equals to. So kalau dia bigger ataupun dia equal to 18.53, the car will lose contact. So it has to be smaller than 18.53 for it to stay in contact. But then the question is asking about the maximum speed. So why don't you state a value, like the maximum value? Okay, can also. If you want to say maximum value, then you take a value which is smaller than this. So if you take 18.4, it's accepted lah. So you can say the maximum speed for it to stay in contact is 18.4. So 18.4 ni is under this one lah.
is smaller than your velocity, smaller than 18.53. Okay, thank you, Miss. Alright. Tak semestinya, you don't have to exactly write macam ayat macam Miss. Contoh nak tulis macam Ciu pun boleh juga. Which is you just kata je. Awak ambil dari satu nilai. Contohnya awak ambil nilai 18.4. So awak kata maximum velocity dia adalah 18.4. Kalau dia lebih daripada 18.4, dia akan terbabas. Boleh juga. So dalam exam nanti, examiner tu akan ada a range. Dia akan ada a range which is 18, contohnya 18.4 sampai 18.6. So kalau awak bagi nilai daripada 18.4 sampai 18.6 tu, then is accepted. Macam tu contoh lah. Okay tak? Boleh tak example 12? Ada apa persoalan lagi? Miss, saya tak faham yang kenapa N tu kosong lah. Okay, kenapa N tu kosong? Okay, sebab sekarang dia kata calculate the maximum speed if the car if its wheels are to stay in contact. So kalau dia stay in contact with the road, kereta ni masih atas jalan. So kalau dia masih atas jalan, dia ada normal. Tapi untuk kita cari maximum speed tu susah. So what we do is kita cari untuk bila dia lose contact. So bila kereta tu not in contact with the road, kereta tu atas angin je. Awak bayangkan kereta tu atas angin kat sini, bump tu kat bawah ni. So bila kita lukis free body diagram untuk kereta ni, keretanya ada apa? Dia ada weight sahaja ke bawah. Dia ada normal force tak? Dia tak ada normal force sebab dia tak sentuh permukaan ini. So sebab tu normal force dia akan menjadi zero. Sebab tu kita tinggal dengan weight sahaja. So dia macam bila awak naik bump yang sangat laju ataupun awak naik bukit, awak tak tekan brake kan? So kereta awak akan macam terbang kejap. Taklah terbang, maksudnya macam dia akan terangkat kejap lah. Okay, so that is the point which is normal force dia tak ada. So sebab apa dia tak ada normal force? Sebab dia not in contact with the surface. Ingat, yang memberi dia normal force adalah surface. Sekarang kereta ni ke atas angin. So dia tak ada normal force. So sebab tu kita jadikan normal force dia kosong. So bila kita jadikan normal force dia kosong, kita dapat velocity dia adalah 18.53. Maksudnya waktu dia dekat angin, waktu untuk dia jadi dekat angin, velocity dia adalah 18.53. So kalau dia tak nak atas angin tu, velocity dia kena lebih kecil daripada 18.53, barulah dia akan stay in contact with the road tu. Okay, faham tak? Okay, Miss. Faham yang betul? Betul. Alright. Okay, ada lagi tak yang tak faham? Cakap je, Miss Arada ulang balik sekarang. Miss, sorry tak, tapi Miss lah apa ni, road 1 Newton ke? Yang mana? Apa? Again? If not in contact with road. If not in contact with road, normal force. Tak, Miss, ni comma Miss. Sorry. Sorry. Tak apa, ni comma Miss. Lepas tu normal force equals to 0. Oh, okay. Okay, if you're okay with example 12, okay, press 1 if awak okay dah dengan example 12. Maksudnya awak okay untuk Miss teruskan. Miss, Yes. ada ke bonggol 35 meter ni? Ada kot. Miss pun tak tahu tapi macam ada kot. Maksudnya dia macam betul-betul tinggi lah. So sebab tu Miss rasa dia bukan bonggol. Dia sebenarnya macam berbukit sikit kot. So macam bila dia berbukit sikit tu, so kereta tu kan kita kata macam dia terbabas lah ke atas. Maksudnya dia terbang kejap. Tinggi jugalah 35 meter tu. Tapi tak apa, kita terima je lah soalan tu seadanya. Kadang kita ada banyak soalan-soalan macam ni dalam fizik. Okay, boleh Miss teruskan kepada example 13. Ada sesiapa perlukan masa lagi untuk salin ke apa ke? Miss teruskan example 13 boleh? Boleh, Miss. Boleh, Madam. Okay, example 3. Alright. Okay, example yang ke-13. Okay, yang ini, okay, awak baca dulu example 13. Yang ni pun Miss explain juga.
Okay, so example 13. Ada satu satellite ni. Okay, ada satu satellite ni. Contoh ni satellite dia. Okay, ni satellite dia. Satellite dia tengah orbit the earth surface 600 km above the earth surface. Maksudnya daripada satellite ni sampai ke surface of earth adalah 600 km. Okay, lepas tu satellite tu pun akan pusing lah. Dia akan buat satu circular motion. Where the free fall acceleration is 8.21 meter per second square. Okay, kat sini awak kena faham. Okay, awak kena faham free fall acceleration. Free fall acceleration adalah acceleration disebabkan oleh gravity. Okay, acceleration disebabkan oleh gravity. Dan gravity is always towards the center of the earth. Okay, gravity is always towards the center of the earth. Jadinya, free fall acceleration ni sebenarnya towards the center. Dekat semua point, free fall acceleration ni is always towards the center. So, jadinya yang 8.21 meter per second square ni adalah centripetal acceleration. Okay, centripetal acceleration. Sebab apa? Dia adalah acceleration towards the center, which is acceleration due to gravity, which is nama lain dia free fall acceleration lah. Okay, so dia dah bagi kat kita AC. Lepas tu dia kata take the radius of the earth as 6,400 km. Maksudnya daripada sini sampai, sekejap kita guna pen warna biru lah. Daripada sini sampai sini is 6,400 km. Daripada center sampai ke surface. Daripada surface sampai ke satellite ni adalah 600 km. Okay. Lepas tu dia kata determine the speed, dia nak kita cari velocity ataupun speed dia lah, V dia, and the time interval required to complete one orbit around Earth. Time interval required to complete one orbit around Earth. Apakah itu? Time interval required to complete one orbit around Earth. Apa yang dia nak? Period. Very good. Dia nak kita cari period. Dan also speed kita, which is V. Okay, so we know equation untuk centripetal acceleration adalah AC equals to V squared over R. Korang jangan confuse ramai. Lepas korang dah masuk chapter-chapter lain, tiba-tiba AC akan jadi MV squared over R. Salah salah. AC adalah V squared over R. Yang bila dia sum of Y tu yang ada MAC. So, sebab tu jadi MV squared over R. AC equation dia adalah V squared over R sahaja. So kita dah tahu nilai AC kita adalah 8.21. Okay, equals to velocity kita, speed kita yang kita nak cari over R. Okay, R adalah radius from the center. Awak kena ingat R adalah daripada center. Awak tengok kita buat example selama ini. Kejap mesti cari yang ini. R adalah radius from the center sampai ke objek itu. Okay, daripada center sampai ke objek itu. So for this example pun sama juga. Okay, for this example pun sama juga. Nilai R kita sepatutnya daripada tengah sampai ke satellite. Daripada tengah sampai ke satellite. So R kita sebenarnya adalah 6,400 km. Jangan lupa tukar kepada meter, darab 10 kuasa 3. Dan kita akan tambah lagi dengan 600 km. So 600 times 10 to the power of 3. Okay, dan kita dapatlah the speed equals to 7580.9 meter per second. Okay, so keyword yang awak kena faham adalah free fall acceleration. Free fall acceleration adalah due to gravity dan gravity is always towards the center. So centripetal acceleration kita adalah 8.21. Lepas tu awak kena faham R adalah distance from the center. Daripada center ni sampai ke satellite. So 6,400 ni sampai surface, sampai kat sini je. Daripada surface sampai ke satellite kena tambah lagi 600 km. So awak kena tambahlah semua tu. Dan kita dapatlah speed. Okay, lepas dah dapat speed, kita nak cari period pula. Okay, lepas dah dapat speed, kita nak cari period. So kita tahu formula untuk period. Period equals to 2 pi over omega. You have two options sama ada you nak guna V equals to R omega. Cari omega dulu. Ataupun buat macam ni, masukkan terus je. Which is 2 pi over omega. So 2 pi over, kita tahu V equals to R omega. So omega sebenarnya sama dengan V over R. So Miss gantikan omega kat sini dengan V over R. Tak semestinya ikut cara Miss awak nak cari omega dulu pun boleh.
Okay, dan awak masukkan sahaja nilai. 2 pi equals to V adalah 7580.9 bahagi dengan radius. Radius kita again lah awak kena tambahkan dia. So 6400 times 10 to the power of 3 tambah dengan 600 times 10 to the power of 3. So kita akan dapat the period equals to 5801.7 seconds. Okay, so this is example yang seterusnya. So ni adalah, so ni time taken untuk the satellite tu orbit the earth. Astronaut ni tak ada kaitan pun, astronaut ni saja je nak tambah flavor kepada soalan ni. Yang kita nak tengok adalah satellite dengan earth saja, itu sahaja. Okay, so daripada 8.21 kita dapat centripetal acceleration, kita bahagi dengan radius, kita darab dengan radius, kita akan dapat speed. Dan daripada speed you boleh cari omega, and from your omega you boleh cari period. So dapatlah period dia 5801.7 seconds. Okay, ada apa-apa soalan tak? Miss, I still don't understand why free fall acceleration is AC. Okay, kita teruskan. Do you have, tu je, okay. Okay, sebab free fall acceleration, okay, sebenarnya, okay, ni kita, this is the earth, and we are on the surface of earth. Okay, kenapa kita rasa 9.81? 9.81 is the gravity yang we feel towards the earth. So anyone on the surface of earth, dia akan rasa the same free fall acceleration as long as dia on earth. Tapi sekarang satellite ni bukan atas earth, dia jauh sikit je daripada dia dekat sini. So dia pun akan rasa that free fall acceleration tu. And that free fall acceleration is the one yang contributes dia, yang ini yang tolong dia untuk membuat circular motion around the earth. Okay, so sebab itu free fall acceleration adalah kita punya centripetal acceleration, and direction dia pun sama, always towards the center of the earth. Free fall acceleration is, nanti kita akan belajar lagi in chapter 7, where is sebenarnya earth kita dengan satellite kita have a force of attraction. So dia disebabkan centripetal acceleration ni yang akan pegang dia untuk make a whole circular motion. That one kita akan belajar in chapter 7. So for now, nak faham dulu free fall acceleration is the acceleration due to the gravity which is always towards the center. Miss, so maksudnya the gravitational acceleration is also AC ah? Ya, betul. Sebab okay. we are on the surface. And as we move, kita contohnya contohnya ni Malaysia lah, lepas tu kita pergi Indonesia, contoh. So as long as we move, okay, bila kita move, kita punya centripetal acceleration masih sama towards the center of the earth. Ni kita on the surface of the earth. Centripetal acceleration kita is still the same, which is the free fall acceleration kita, which is 8.21, which is towards the center of earth lah. Okay, thank you, Miss. Welcome. Okay, ada soalan lagi tak untuk example yang ke-13? Kita dah 401 dah. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, itu sahaja. I want you to try example 14 and example 15. Miss bagi clue dulu. Example 14, okay, yang dia kata the Mercury travels around the orbit in 88 days. Okay, 88 days. 88 days tu sebenarnya adalah period dia. Maksudnya time taken untuk Mercury pusing satu orbit adalah 88 days. So daripada period awak boleh cari omega dan awak boleh carilah apa yang dia nak cari. That is for example 14. Untuk example 15, okay, dia kata minimum speed supaya water tu tak spill out. So dia case yang lebih kurang dengan example 12. So kalau water tu spill out, force yang akan hilang adalah tension. Okay, force yang akan hilang adalah tension. Maksudnya tension dekat rope tu tak dapat support the weight of the water. So sama juga awak cari juga velocity bila air tu spill out. Okay, so awak try dulu example 14 and example 15. Make sure soalan tutur pun you're almost done. Hari tu Miss dah bagi kan sampai mana boleh buat. So sekarang kita dah habis chapter 6. So you should be able to do the remaining of the questions lah. So kita akan discuss 14, 15 ni esok dengan tutorial pun hari esok ataupun Khamis. So make sure you have tried those questions first. And itu sahaja untuk hari ini. Miss akan bagi link dekat chat box. And if you don't have any questions, then you can leave. Kalau apa-apa soalan, then you can stay lah untuk ask me questions. Again, don't forget to fill in your attendance. Hari tu ramai gila tak isi. So don't forget to fill in your attendance. And itu sahaja from me for today. Thank you everyone.
Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome.